IPR intern ni memang tak ada modal apa lah. Kita datang, apa yang dijanjikan oleh pihak kerajaan dalam program IPR ni, tanpa ada modal, kita akan datang di sini, kita akan belajar daripada biru, macam mana kita nak buat benih, tanam benih, kemudian sampai kita petik hasil lah. Dan juga dibayar gaji pula. Abang dulu kerja apa bang? Gaji abang dulu agak-agak berapa? Dulu saya kerja sebagai IT technician, lebih kurang dalam 2 tahun. Sebab gaji dalam RM1,200 macam tu lah. Dekat okay. Mana tu? Masa tu di Kota Damansara. Lepas tu abang kerja apa? Lepas habis IT technician, saya beralih ke bahagian kilang, masuk ke technician machine. Gaji pun dalam RM1,500. Lepas tu abang kerja mana? Lepas tu habis technician kilang tu pun, saya masuk ke bidang telekomunikasi. Saya bahagian customer service. So apa tukar bidang? Luaskan ilmu dan pengalaman. Kenapa pergi buat IPR intern? Satu lagi, saya memang minat dalam bidang pertanian lah, dan tengok peluang IPR intern dengan dia punya offer gaji pendapatan dia RM2,000 dan juga ada latihan kemahiran SPM. Mana abang dapat tahu IPR intern ni? Melalui Facebook ada untuk interview di Dewan Cupi. So saya pun pergi. Berapa lama tu lepas apply tu? Tak lama, dalam tempoh 2 minggu. So dapat panggilan daripada pihak syarikat Zin Tong Seng. So saya pun datang di sini dan besok tu terus disuruh masuk kerja. Susah tak IPR intern ni? Nak kata susah tu, permulaan tu memang susah. Tapi disebabkan kita dah ada pengalaman, so kita menggunakan pengalaman-pengalaman kerja sebelum ni, apa yang kita ada, ilmu yang kita ada, dan kita sesuaikan diri kita dengan suasana cuaca dan tempat kerja kita. Apa yang abang banggakan dekat IPR intern ni? Apa yang abang nak buat? Alhamdulillah, daripada saya masuk sebagai operator ladang, mula daripada zero lah. Saya di sini, saya belajar start pada bulan 11 November tahun lepas. Kami di sini set up kawasan ni memang kosong lah, daripada kosong. Kami diajar cara nak buat para, rack, pasang sistem pipe, sehinggalah sistem baja lah kita jaga. Dan alhamdulillah, selepas 2-3 bulan dilantik menjadi supervisor. Saya ditugaskan untuk atur setiap tugasan harian lah, setiap pekerja, dan kita akan memantau kerja-kerja yang dilakukan oleh setiap peserta lah. Dan dalam masa sama, saya ditugaskan juga untuk jaga auto sistem pembajaan dan juga air. Musim pertama itu dapat berapa? 10 tan. Lepas tu jual kat mana? Hasil yang kita kutip oleh peserta ni, kita akan jual kepada pihak syarikat Zin Tong Seng lah. Okay, pihak Zin Tong Seng, dia akan edarkan ke dalam pasaran dalam negeri dan juga di ekspor ke luar negara.